the bed you made right next to me feels like a dream, only a dream. Here we are holding on tenderly, dancing on the edge of the infinity. Feels like a dream, only a dream. Writing all these memories, singing all these melodies, waiting here for centuries. Suhaimi bin Nurdin. Saya nikahkan kamu dengan anak perempuan Muhammad bin Lebai Abdullah, Nur Huda Syahmina binti Muhammad, yang telah berwakil walinya kepada saya dengan mas kahwin RM5,000 tunai. Aku terima nikah Nur Huda Syahmina binti Muhammad dengan mas kahwinnya RM5,000 tunai. Alhamdulillah, dengan lafaz tadi telah sah, saudara Suhaimi bin Nurdin menjadi suami yang sah kepada Nur Huda Syahmina binti Muhammad. Adalah saya Suhaimi bin Nurdin, dengan ini bertaklik bahawa jika saya tidak memohon syarah yang makruf dengan isteri saya Nur Huda Syahmina. So, saya personally sangat happy lah bila Huda pilih Suhaimi sebagai pasangan hidup. So, dalam geng kita ni, diorang dua orang je lah yang belum kahwin. So, game lah, semua dah. Dah manage lah.